Selamat kembali ke channel SifooDotCom. Hari ini saya nak share ada satu benda yang menarik. Yang ni dikongsikan oleh rakan Sifurian kita tentang satu format animasi yang katanya boleh lebih baik lagi daripada GIF animation, iaitu Lottie Files. Okey, Lottie Files, Lottie Files. Yang ni dia kata dia ajak kita semua join the revolution in motion, display lightweight, scalable and interactive Lottie animations on your websites and apps. Lottie Files has the right tools, services and the largest selection of Lottie assets to get you started. Okey, kalau kita tengok dekat bawah ni, dia katalah dia plan benda ni akan menjadi satu new industry standard. Boleh ke ni? Okey, dia kata dekat sini juga kalau kita kalau kita buat animated GIF, dia dapat mengurangkan 600% size compared to GIF. Macam ni 375 kilobyte menjadi Lottie file 56 kilobyte sahaja. Dan 10 times faster to ship. Dan dia ada juga plugin dia ada plugin untuk After Effects. So jadi siapa yang menggunakan After Effects untuk membuat animasi boleh dapatkan plugin. Kita boleh terus buatkan Lottie dalam After Effects. Dan lain-lain. So yang ni semua informasi boleh dapat daripada laman web lottiefiles.com. Okey, jadi apa yang saya dah buat ni? Saya dah go through semua ni. Saya nak tengoklah apa benda yang kita boleh buat dengan Lottie Files ni. Jadi saya pergilah dekat, kita sign up yang ni dia minta kita sign up. So saya pun dah sign up. Dan saya boleh tengok dekat bahagian design ni. Kita tengok kat sini ada editor dia. Dan dia ada create with AE, dan dia ada integration Lottie plugins for the tools you are already using. Ni tak tahu apa, saya pun tak check habis-habis lagi. Tapi saya nak buat benda yang simple saja. Saya nak tengok secara pantasnya apa yang saya boleh tengok ni. Tadi saya dah klik dekat editor. Okay, saya dah tengok apa yang ada dekat editor tu. So rupa editor dia macam inilah, web based sahaja. So kita boleh kata drag and drop your Lottie files JSON file here. Okey, ini mungkin siapa yang biasa dengan coding dan scripting, dia fahamlah JSON file ni apa. Atau saya boleh klik try the editor. Okey, kita dah ada dekat dalam editor. So inilah rupa editor untuk Lottie, iaitu Lottie Editor. So dia ada Lottie URL. So animasi ni kita boleh akses menggunakan URL ini. Dia ada main com. Siapa yang biasa dengan Adobe untuk After Effects, dia biasalah dengan istilah com ni. Dan ini adalah terbagi dia punya layer-layer yang ada dekat dalam animasi yang dipaparkan dekat atas stage ni. Macam tu. Jadi apa yang saya boleh buat kat dalam ni saya pun tak pasti ni, saya tengok je. Jadi kalau saya klik dekat shirt ni, so dia ada dekat sini ada option untuk visibility. Saya boleh hidekan dia. So saya boleh showkan dia. Saya boleh tukarkan warna dia. So boleh klik dan pilih warna lain. Okey, dan update dekat sini. So warna baju tu akan berubah. Dan kita matchkan semualah. Dan akhir sekali, apa lagi kita boleh buat ni? Export layer. Okey, as layer, dan kita boleh download sebagai JSON file. Nampaknya itu saja yang nampak sepintas lalu apa yang saya boleh buat ni. Okey, so itu saya kembali balik kepada yang asal page yang sebelumnya. Saya tengok lagi, saya tertarik dengan yang ini SVG to Lottie. Saya nampak macam okeylah, yang ni macam useful sikit apa yang saya boleh buat. So saya klik kat sini SVG to Lottie. So dia akan pergi dekat sinilah. SVG to Lottie. Jadi apa yang saya boleh buat dekat sini adalah saya akan cari dekat dalam komputer saya SVG file. So saya browse. Okey, so saya adalah file SVG ni. Let's say saya ambil file ini, boy A SVG ni, open. So dia akan upload. Alright, so dia kata dia akan convert SVG icons and illustration to Lottie. So dekat sini, dia sebelah kiri ni, dia ada preset untuk animasi. So saya boleh try. So automatic saya punya SVG tadi dia di animatekan.
So ada yang macam ini. So saya try satu lah Okay, fade, zoom in, spin. Okay, alright, floating. Ini dia punya elemen dia macam dia break apart sikit. Okay, yang ini adalah okay, macam tu Alright, nampaknya itu sahaja kontrol yang available untuk saya. Maybe saya try yang ni lah Okay. So upload to preview. Let's say saya try ni apa? Upload to preview ni. Okay, dia buka tab baru. LottieFiles.com preview animation, autoplay animations. Okay, preview animation, preview a Lottie animation. Ini saja yang ada. Saya klik ni. Ni upload yang baru Alright. So klik balik pada yang asal. So saya nak download Lottie. Download dalam format JSON. Okay, so saya dah download ni. Saya save je kat folder ni. Okay, so apa yang saya boleh buat dengan JSON ni So saya boleh try pergi dekat convert Lottie to GIF. So saya klik kat situ. Alright. So saya browse file saya tadi. JSON tadi. Mana dia? Okay, yang ni. Open. Alright, Lottie to GIF. Jadi saya nak background dia. Okay, so boleh set alpha. Convert. Okay, resolution boleh set paling tinggi 640. Kita convert to GIF. Okay, nampaknya dah siap. Tinggal kita nak download. So saya tekan dekat button download GIF ni. Dan saya download ni file dia. Blah blah blah. .gif. So saya tekan save. Sudah download. Jadi saya boleh open. Okay, animasi dah siap. Katakanlah saya masukkan dalam saya punya PowerPoint. Saya insert ni. Picture this device. GIF. So yang ni. Insert. So ini hasil dia. Ini dalam PowerPoint macam tu. Okay. Alright, jadi itulah percubaan pertama saya menggunakan Lottie Files Jadi tak tahulah, ini kita pun tak tahu apa dia punya ke depan dia macam mana. Jadi siapa yang dah pernah berpengalaman menggunakan Lottie Files sebelum ni, tak kisahlah untuk web ke, untuk app ke, ataupun untuk After Effects, mungkin boleh tinggalkan pengalaman anda di bahagian komen di bawah ini untuk kita sembang-sembang untuk kita ceritakan. Mungkin apa yang saya tak tahu ni saya boleh explore lagi. Juga untuk kawan-kawan yang lain. Okay, jadi itu saja perkongsian ringkas daripada saya daripada SifooDotCom kali ini. Kita jumpa lagi di next video. Bye.